Macam mana dengan kat Tuhan ni? Nak tidur, bagi ingat kat Tuhan. Bangkit tidur, ingat kat Tuhan juga. Sebab Nabi kata, kama tanamu kazalika tamus, kama tai kama taistaiqiz kazalika tubas. Nabi kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seperti mana kamu tidur, begitu kamu mati. Seperti mana kamu bangkit daripada tidur, begitu kamu akan dibangkit daripada kubur. Ketika nak tidur, ingat kat Tuhan tak? Ingat. Kita baca hak tu, kita baca hak ni, kita baca hak tu, kita baca hak ni. Habis daripada kita cakap, lepas habis daripada kita baca, kita kata, la ilaha illallah. Last. Kalau ustaz, ashadu an la ilaha illallah, wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah, berbaru balik. Syahadah. Ashadu. Berbaru balik. Lepas tu, la ilaha illallah. Orang Islam ni cukup kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya. Tapi kita perbau syahadah kita. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Perbau balik. Lepas tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hati niat Allah jua Tuhan aku, Nabi Muhammad ialah pesuruh Allah. Last kali, la ilaha illallah. Ha, ini kita buat macam kita nak mati. InsyaAllah orang yang buat macam tu ketika nak mati, ketika nak mati esok, macam itulah dia akan kata. InsyaAllah. Yang kedua jenis su'ul khatimah, na'udzubillah min zalik, iaitu ketika nak mati, main perasaan tak percaya pada Allah. Na'udzubillah. Itu lagi tu. Dia boleh main tak percaya pada Tuhan. Na'udzubillah min zalik. Jadi jaga. Jaga. Jaga hidup ni. Hidup ni kena betul dengan orang, kena betul dengan Allah. Dengan orang, jangan ada sifat, dengan ada sifat nak tipu orang. Nabi tak mengaku umat orang yang mengaku orang yang nak tipu orang. Nabi kata, laisa minna man rasyana falaisa minna. Siapa tipu kami, dia bukan golongan kami. Man rasyana, siapa tipu kami? Kami tu mana orang Islam. Siapa tipu orang Islam? Laisa minna, bukan umat kami. Nabi tak mengaku dia umat dia, siapa tipu orang. Jangan. Seduit pun jangan duit ambil hak orang. Kalau hak tu, hak orang. Hak makan jangan ambil. Hak duit jangan ambil. Hak pakai jangan ambil. Dia akan dapat balasan. Hak dia ambil tu. Hatu yang akan ikut dia. Hatu yang akan menyusahkan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad. Jaga. Semua berkait dengan orang, selesaikan.